Very good. Terus. Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Idza waqa'atil waqi'ah. Very good. Laisa liwaq'atiha kadhibah. Khafidatun rafi'ah. Khafidah. Do masih tak cukup tebal je? Do. Dia kena ada o. Khafidah. Raja buat khafidah. Tak ada o pun. Khafidah. Khafidatun rafi'ah. Very good. Terus. Idza rujjatil ardu rajja. Idza rujjatil ardu rajja. Buka. Idza rujjatil ardu rajja. Very good. Terus. Wa bussatil jibalu bassa. Wabussatil jibaba. Cantik dah tadi baca tu. Lagi sekali. Wabussatil jibalu bassa. Very good. Terus. Fakanat haba'an munbassa. Very good. Terus. Wa kuntum azwajan salasa. Aywa. Fa'ashabul maimanah. Sad. Ashabul maimanah. Maimanah. Besar. Maimanah. Tak cukup lagi tu. Maimanah. Fa'ashabul maimanah. Ma ashabul maimanah. Very good. Terus. Wa ashabul mash'amah. Very good. Terus. Sikit lagi. Ma ashabul mash'amah. Mash'amah. Jadi balik tadi tu. Ma ashabul mash'amah. Relax je. Mash'amah. Relax. Amah. Ma ashabul mash'amah. والسابقون السابقون. Terus. أولئك المقربون. Terus. Very good. في جنات النعيم. Panjang sangat. Fi. 3 dah jadi 4 dah tu. Lagi sekali. Okay. في جنات النعيم. Very good. Terus. ثلة من الأولين. Lagi sekali. Thullatum. Lama sikit boleh? ثلة من الأولين. Terus. وقليل من الآخرين. Very good. Terus. على سرر موضونة. Cantik buat. Tepat yang tu. Terus. متكئين عليها متقابلين. Macam tak ada tutup je. Macam tak ada penutup macam tu. Ayat tutup kan kalau kata kena ada penutup. Muttaqi'in. Kan? Dah habis satu page kan? Muttaqi'ina 'alayha mutaqabilin. متكئين عليها متقابلين. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Okey, insyaAllah nanti kita jumpa lagi untuk next class Jaga diri baik je. Okey, bye. Assalamualaikum. InsyaAllah saya doakan. Baik-baik je. Assalamualaikum. Bye. Salam.
Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah wa syukrulillah. Okay, macam mana semuanya? Okay tak? You all, how's everything? Everyone? So I hope you are fine. I know the impact of the COVID is very, very high, but we cannot stop our recitation. We cannot recite Quran. We must take it as a challenge for us, for everyone to proceed and to continue reading your recitation and whatever you are doing there, and hopefully may Allah make easy for you and whatever, and may success be yours in whatever you are doing. Okay. And kepada semua orang-orang Malaysia, kepada rakyat Malaysia, Ustazah buka pendaftaran untuk online untuk tadarus ataupun kita panggil talaqi Ramadan. Okey, talaqi Ramadan sangat penting sebab kita duduk di rumah, kita tak tahu lama mana lagi kita boleh hidup. Betul tidak? Dan kita tak tahu sejauh mana lagi bumi kita ini boleh stand. Betul atau tidak? So kita punya pengakhiran kita adalah, kita nak tahu pengakhiran kita yang bagaimana. Kebiasaannya pengakhiran kita adalah apa yang kita suka buat. Kalau kita suka racing kereta, pengakhiran kita nanti akan racing kereta lah. Percaya dah cakap Ustazah. Kalau kehidupan kita, sepanjang hidup kita, kita suka memancing sampai tak ada solat, tak nak solat, sampai terlupa habis semua solat, mengaji Quran semua, kita akan akhir dengan memancing kan. Ini Ustazah tengok experience ya. Dan kalau pengakhiran kita itu selalu sangat baca Quran, biarlah kita berakhir dengan mengaji ya. Dan orang yang banyak solat dia, kita akan berakhir dalam sujud dia. Tadi Ustazah harap-harap ya kepada semua, biarlah kita berakhir dengan segala yang terbaik lah yang Allah tetapkan kepada kita. Jadi kepada anda, kita dah ada lebih kurang dalam 11 dah sign up ya, dah enroll untuk Ramadan. Jadi kita ada about 10 student ya, 10 lagi yang masih ada kekosongan sebab tak sempat Ustazah nak, kalau boleh Ustazah nak fokus. Jadi daftar secepat mungkin. Daftar hari dulu. Dia orang kata Ustazah bayar macam mana Ustazah lamsam ke bayar apa? Tak, bayarlah sikit-sikit. Ya, Ustazah faham. Ya, payah nak bergerak ke mana. Jimat minyak petrol, jimat tol, Ustazah tetaplah seperti biasa. Ya, dengan centernya, dengan macam-macam expenses, dengan gaji pekerja dan sebagainya. Jadi you all lebih bertuah dan lebih beruntung ya, sebab dapat belajar menerusi talian ataupun mesin online lah ya. Jadi insyaAllah Ustazah akan pergi ke Instagram sekejap lagi. Jadi jangan lupa join untuk Instagram Ustazah. InsyaAllah Ustazah akan pick siapa yang boleh battle dengan Ustazah dalam segmen janji mengaji. Okay, search Sharifa _official. Okay, thanks. Terima kasih. Thanks for watching. Terima kasih kepada semua yang sentiasa bersama dengan Ustazah dalam perjuangan kita ini. Jadi aku qauli hadza astaghfirullahalazim wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.